Mari dengar, wahai kawan, hikayat lama berwajah baru, penuh nasihat dan teladan inilah pada zaman dahulu. Wah, wah! Sedapnya! Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Woi, itu aku punya dah. Siapa cepat, dia dapat. Lambat. Ya, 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 ya. Aku tak lembab. Aku tak lembab. Hah? Kasih balik manggis aku. Kau rupanya. Lembab. Hah? Pisang. Kenapa ni? Lepas aku! Ada! Berlubang rumahku! Itu manggis aku! Ganti balik! Bekalan, Manggis aku! kau bukan makan rumput ke? Sekali lah! Aku pun nak makan sedap juga! Dari tadi aku nak manggis, tak dapat. Binatang lain yang makan. Lepas tu, kata aku lembab. Tapi Siput, kau memang Apa? Aku tak lembab, faham? Aku tak lembab je! lembab lah tu. Takkan kau tak tahu? Siapa cepat, dia dapat. Aku cabang kau, lepas lari! Ha? Oh. Oh, ya, betul. Betul lah! Siput, siput. Ukur baju di badan sendiri. Kau nak berlumba dengan aku? Kenapa? Takut ke? Kau berdua datang sekali. Jadi saksi. Kenapa siput marah sangat? Oh, Tak ada apa. Aku cakap dia lembab je. wai, jangan nak kata. Aku boleh dengar lah. Takkan kau tak tahu? Siput tu kan pantang ditegur. Lebih-lebih lagi kalau kau kata dia. Lembab. Biarlah. Dia yang cepat terasa. Habis tu, kau masih nak berlumba? Lumba lah. Bukan dia boleh menang pun. Aku kena menang. Kau boleh siput. Dari sini ke sana, 5 saat. Habis aku. Macam mana aku nak menang ni? Kau! Perlumbaan antara sang kancil dan sang siput akan bermula sekarang. Biar betul je ni. Kancil, kancil, Kegarisan. kancil, kancil. Sedia. Semoga berjaya. Pasti berjaya. 2, 1, mula!
je. Sama-sama. Lembah. Lembah. Kalahlah kau siput. Siput. Ya saya? Kau panggil aku? Akhirnya. Pemenangnya, Sang Siput. Betul ke aku menang? Hah? Betul! Macam mana kau? Apa? Aku menang! Baru kau tahu siapa yang lembab. Bagi hadiah. Cepat. Wah, cantiknya hadiah. Besar sangat ni. Bagi aku je lah. Beranganlah kau. Macam mana ni? Cuba letak kat situ. Kat cengkeran dia kan ada lubang. Letak je lah situ. Tu apa susah? Mana? Tak ada pun. Ada lubang ke? Ya betul, kancil. Kat sini. Lepas aku! Ada! Berlubang rumahku! Oh, macam tu. Tunggu. Jangan bagi dulu. Kau tak puas hati aku menang? Ini bukan soal menang atau kalah. Kawan-kawan semua, dia bukan siput yang cabar aku. Kenapa pula? Apa putih kau? Siput yang cabar aku, cengkeran dia berlubang. Syabas! Kita dah berjaya! Lepas ni kaum siput tidak akan dipijak lagi! Kenapa tak kamera? Ceritalah macam mana muka kancil yang tewas tadi! Macam ni. Inilah siput yang cabar aku. Dia dah budayakan kita semua. Betul lah. Ada lubang. Sebenarnya siput-siput ni dah beratur sepanjang jalan. Dari mula sampai ke garisan penamat. Sebab tu dia boleh menang. Betul tak? Kau ni siput je. Nak lumba dengan kancil konon. Memang kau tak sedar diri! Siapa tak sedar diri? Siput semua! Nak ke mana? Nak pindah. Pindah? Kenapa? Rumah kami kena pijak dengan badak. Dengan gajah pun. Rumah aku pula kena sebu dengan semut. Tapi nak pindah mana? Entah, ke mana kita pergi pun kena pijak juga. Apa nak buat? Dah memang kita lemah. Lembab pula tu. Jangan cakap... Yelah. Memang kita lembab. Macam mana kalau lumba dengan kancil ni? Apa? Lumba dengan kancil? Lumba dengan kancil? Lumba dengan kancil? Kau gila! Bukan aku. Dia. Bukan. Dia yang gila. Apa aku pula? Dia lah. Kau ni pun tak lihat. Kau gila. Kawan-kawan, dengar sini! Aku yang gila! Aku yang ajak kancil lumba.
Gila. Tak sedar diri. Dah tentu kau kalah. Buat malu je. Ya. Aku tahu aku mesti kalah. Tapi kalau kita bekerjasama, kita akan berjaya. Kita tak akan dipijak-pijak lagi. Kaum siput akan dihormati. Macam mana? Kita ni kecil. Lembab. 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 Memang kita lembab. Tapi dengan bantuan kamu semua, kita boleh tewaskan kancil. Ingat, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Siapa nak bantu aku? Aku pun. Aku nak. Boleh lah. Siput, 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 siput. Yelah. Ini semua muslihat aku. Memang aku tak boleh menang. Sebab tu aku panggil kawan aku tolong. Kami tahu kami kecil. Lembab. Tapi janganlah pijak kami. Kami pun dah hidup juga. Baiklah Siput. Aku janji tak akan pandang rendah pada kamu semua lagi. Kamu semua memang bijak. Sampai kami semua pun terpedaya. Minta maaf kalau terpijak rumah. Kami pun salah juga. Maafkan kami ya. Apa hal tu? Nah, jangan tercekik pula. Gendang gendut tali kecapi. Kenyang perut, suka hati.